Kalau tak ada, saya ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Sabri bin Azit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan nombor 11. Terima kasih Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat. Puan Yang Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Jerai yang bertanya. Dengan izin, saya mohon untuk menjawab soalan ini bersekali dengan soalan nombor 33 yang telah ditetapkan untuk dijawab pada 30 hari bulan 9, memandangkan kedua-dua soalan ini menjurus kepada isu dan perkara yang sama. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, kerajaan pada hari ini amat prihatin bagi menambah baik status perjawatan guru-guru di bawah program kelas Al-Quran dan Fardu Ain ataupun KAFA. Namun beberapa proses penting perlu diteliti dan dilaksanakan terlebih dahulu secara terancang dan holistik bagi menjamin kebolehlaksanaan penambahbaikan status perjawatan tersebut. Penambahbaikan ini melibatkan aspek deskripsi tugas, penetapan jam mengajar, kelayakan guru dan keperluan ikhtisas bagi guru KAFA serta kesesuaian premis. Pada masa yang sama, kerajaan sentiasa melaksanakan inisiatif bagi pemerkasaan guru-guru KAFA dari aspek meningkatkan kompetensi melalui pelaksanaan kursus pemetaan guru KAFA sebagai jurulatih daerah bagi melahirkan guru yang kompeten dalam profesion keguruan. Sehingga tahun 2021, seramai 591 orang guru KAFA telah dilatih di bawah program ini bagi memantapkan ilmu, kemahiran pengajaran dan kemahiran teknologi serta berupaya menjadi pembimbing kepada rakan sekerja guru KAFA yang lain. Selain itu, guru-guru KAFA juga perlu memenuhi kelayakan ikhtisas yang merupakan elemen terpenting bagi memenuhi syarat dan kelayakan yang ditentukan Jabatan Perkhidmatan Awam ataupun GPA. Kerajaan juga komited dalam membela kebajikan guru-guru KAFA. Mulai tahun 2020, kerajaan melalui JAKIM telah memperuntukkan sebanyak RM6,993,000 bagi caruman pertubuhan keselamatan sosial ataupun perkeso kepada seramai 35,000 orang guru-guru KAFA. Selain itu, melalui peraturan-peraturan pelaksanaan program KAFA tahun 2021, JAKIM memberikan kemudahan cuti bersalin berallowance kepada guru KAFA wanita yang akan berkuat kuasa pada 1 Januari 2022. Justru bagi merealisasikan kesungguhan kerajaan terhadap usaha tersebut, maka sesi libat urus bersama agensi kementerian yang berkaitan sebelum melaksanakan projek rintis pemerkasaan KAFA sedang giat dilaksanakan. Kerajaan berharap agar usaha murni untuk menaik taraf perkhidmatan guru KAFA dapat direalisasikan dengan sokongan padu daripada semua pihak yang berkaitan termasuk ahli-ahli yang berhormat di Dewan yang mulia ini, dan kita doakan supaya ianya akan menjadi realiti. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Tuan Tambahan. Ya, terima kasih Timbalan Menteri atas jawapan yang diberikan. Dan soalan tambahan saya ialah sejauh manakah keberkesanan pengajaran guru KAFA dapat dimaksimalkan ke arah memertabatkan Islam yang subur dalam kalangan anak-anak sekiranya amalan pemberian one-off tahunan diteruskan dengan mengabaikan amanah imbuhan tetap seperti yang diperolehi oleh rakan guru terlatih anjuran KPLB, iaitulah tadika. Dan yang keduanya, adakah tempoh masa yang tertentu pihak kementerian bagi membolehkan perjawatan tetap ini dilaksanakan? Sekian. Terima kasih. Terima kasih kepada Muhammad Jerai di atas soalan tambahan. Melalui Plan Strategik JAKIM 2019 hingga 2025, di bawah teras 3 strategi 2 iaitu memperkasakan pendidikan KAFA menerusi 4 aspek iaitu kurikulum, buku teks, pentaksiran dan latihan keguruan, melalui strategi 3 pula aspek penghayatan nilai dan adab dalam pendidikan Islam diperkasakan dengan membangunkan dan melaksanakan modul nilai dan adab bagi murid KAFA. Kurikulum baru KAFA dibina bagi memenuhi keperluan pendidikan Islam secara hands-on
selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan yang diperkenalkan dalam sistem pendidikan negara. Melalui dapatan kajian keberkesanan pelaksanaan KAFA, penambahbaikan kurikulum baru lebih menumpukan kepada aspek adab dan nilai menerusi pendekatan penghayatan pembudayaan ilmu dan merentasi kurikulum. Oleh kerana minat masyarakat terhadap tahfiz, maka mata pelajaran tahfiz Al-Quran diperkenalkan sebagai pendedahan awal kepada kanak-kanak di peringkat rendah. Mulai tahun 2020, JAKIM telah melaksanakan kurikulum baharu dan menyeragamkan buku teks KAFA bagi penyeragaman pengajaran dan pembelajaran KAFA di seluruh negara. Untuk makluman yang berhormat dan Dewan yang mulia, pelantikan guru KAFA diurus oleh agensi pelaksana negeri dan tidak disandarkan kepada mana-mana skim perkhidmatan awam dan menerima elang bulanan termasuk KWSP dan Perkeso. Pada masa yang sama, bantuan khas secara one-off diberikan mengikut jumlah yang diumumkan oleh kerajaan. Kerajaan sangat komited memastikan kebajikan guru-guru KAFA terus terbela untuk memastikan keberkesanan guru-guru KAFA dalam memberikan pendidikan agama dan fardu ain kepada anak bangsa. Sekian, terima kasih. Terima kasih.